Assalamualaikum. So actually yesterday aku ada dengar Razi budak dengan jiran aku on call. Budak pasal jatuh-jatuh, tapi aku macam tak tanyalah sebab nak pergi kerja kan. And then this morning I receive this news from my one of my neighbor telling that ada someone dalam kejiranan ni meninggal dunia because of dia terjatuh daripada tingkat 3. Sebab kawasan rumah kita orang ni, dia bila atap macam ni, air leaking tau kat atap. Contoh-contoh. So it's quite. Katanya yang meninggal bila dah panjat sampai nak atas, wallahualam, the tangga not stable lah. Mungkin can see on CCTV ke, I don't know. So jatuh tingkat 3, sangat tinggi. Kita doakan lah Fatihah. I don't know which one. Diorang ajak pergi rumah nak dawat the wife. Tapi aku, kita doakan eh. Kita doakan semoga husnul khotimah lah. Dia meninggal pada bulan Ramadan. Tapi aku sedih dengar dekat dalam poket beliau, poket arwah ada ni zikir counter yang wife dia bagi. Diorang cakap ada zikir dalam poket dia, wife dia bagi. Lepas tu tengok dekat count tu 2,200. Kira dia berzikir lah semalam. Maksudnya kita memang tak tahu bila kita pergi be. I cannot imagine wife dia punya feeling. Ya Allah, sedihnya. Sebab apa? Dia redah lah, harap dia redah kan. Wow, dia sempat zikir.